嗯。 بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الفاتحة بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله رب العالمين ولا للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim Wa barika ala sayyidina muhammad Sallallahu alaihi wa sallam وعلى آله وأصحابه أجمعين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين وسيكفيكهم الله وهو السميع العليم أما بعد muslimin dan muslimat hadirin hadirat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala sekalian Alhamdulillah ta'ala kita memanjatkan kesyukuran kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala dengan keizinan daripadanya kita rapat sama-sama berhimpun sekali lagi pada pagi ini. Alhamdulillah. Pada hari Selasa masih lagi dalam bulan Syakban, 9 hari bulan Syakban. Lebih kurang 3 minggu lagi insya-Allah kita akan uh, memasuki bulan Ramadan al-Mubarak dengan izin Allah Subhanahu wa taala dan kita doakan ah insya-Allah ada rezeki kita pada tahun ini dapat bertemu dengan Ramadan al-Mubarak amin ya rabbal alamin baik terima kasih pada semua sahabat-sahabat di Facebook, sahabat di TikTok yang bersama pada pagi ini seperti biasa teruskan share, teruskan komen teruskan menonton Menonton sehingga tamat siaran kita Dan untuk sahabat di Facebook Saya minta maaf Semua soalan itu saya KIV dulu Mungkin kalau ada kesempatan di hujung kuliah Selepas tamat nanti pukul 11 Kalau ada ruang saya cuba jawab InsyaAllah Baik jadi dalam tempoh satu jam ni Kita pakat-pakat dengar InsyaAllah mudah-mudahan Ada kebaikan yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan pada kita semua insya-Allah amin ya rabbal alamin. Baik, saya menggunakan uh, pengajian kuliah muslimat Masjid Al-Falah kitab Al-Azkar. Ah uh, ni kitab ni, kitab saya kitab lama warna hijau dan untuk muslimat mungkin ada kitab-kitab edisi baru, ada 2 3 jenis kitab yang sama tapi edisi yang barulah Baik untuk uh, kitab lama yang saya pegang ni muka surat 718 fasal yang ke-8. 718 fasal yang ke-8. Uh, jadi mana-mana muslimat yang ada kitab boleh uh, maklumkan dekat komen kita lah ya muka surat berapa muka surat berapa insya-Allah. Baik. Kita sambung bacaan fasal yang ke-8. Ya, nah, insya-Allah. Baik, disebut dan dinyatakan di dalam kitab ini sekiranya ada seorang muslim yang dipaksa oleh orang kafir untuk mengucapkan kalimah kekafiran padahal hatinya tetap tenang menyimpan iman Ia tidak dihukumkan sebagai orang yang kafir Dan demikianlah Yang disebut di dalam Nas Al-Quran dan juga Ijma' para alim ulama' Baik, cerita dia macam ni. Ha, cerita dia macam ni. Muka surat 718, pasal yang ke-8. Haa, betul. Baik, pagi ni kita nak tengok uh, bagaimana hal keadaannya apabila seorang Muslim, seorang Islam yang dipaksa untuk murtad. Dipaksa. Dengar ayat tu baik-baik. Yang dipaksa oleh orang kafir untuk murtad untuk keluar daripada agama Islam. Lalu dia mengucapkan kalimah kekafiran itu. Contoh, ni contoh eh nak bagi faham. Bila dia dipaksa, katalah ada seorang kapi, dia paksa orang Islam tu murtad. Dia kata kalau kau tak mengaku murtad atau keluar daripada ajaran Islam, aku tembak engkau. Maka ketika itu si muslim tadi mengucapkanlah mengaku lah ha, katalah dia mengaku okey okey aku kapirlah, dia kata macam tu sedangkan dalam hatinya masih ada keimanan masih ada Islam dia memang uh, sayang dengan agama cuma dia terpaksa ucapkan sebab diugut tadi maka secara umumnya Ulama menyimpulkan dia tidak murtad. Dia tidak dan belum murtad. Tetapi ada syarat kata ulama. Syaratnya ialah dia yang mengugut itu mampu melaksanakan ugutannya. Ha, contoh dia ugut dengan pistol dan memang pistol tu dia dah tembak pam ada peluru. Ha, kan? Ada peluru. Dan dia kata, kalau kau tak murtad, aku tembak kau. Dia dah letak kat leher kita. Ha, ketika tu kita mengaku. Tapi dalam masa sama, iman kita masih ada. Kita mengaku tu sebab takut dia bunuh. Maka, ulama' kata, kita masih Islam. Sebagaimana kisah dua minggu lepas yang kita dah bincang tentang Amar bin Yasir, sahabat Nabi kan. Bila dia diugut oleh Abu Jahal, Abu Lahab. Ha, supaya keluar daripada Islam dan masuk balik agama berhala pada masa itu. Ha, lalu dia mengaku sebab nak tak tak tahan kena seksa kan. Ha, jadi syarat dia yang menyeksa tu yang mengugut itu mampu melaksanakan ugutannya. Kalau yang diugut itu orang dewasa, yang tukang ugut budak darjah 3 ataupun budak umur 4 5 tahun Ah, ha, dia kata kalau pak cik tak kopi, saya jentik telinga pak cik. Ah, ha, tak ada apa lah. Itu kita lempang je lah budak tu. <laughs> kan, itu tak ada apa yang tu. Itu ugut yang tak diterima pakai. Ha, itu asas nah, itu asas. Baik. Itu perbincangan kita pada pagi ni. Cuma, ah, ha, cuma cuba kita tengok nah. Kitab 2019... Muka surat 639... Kitab edisi 2019... Muka surat 639... Ha, yang mana ada kitab lah... Yang tak ada kitab... Duduk diam-diam... Dengar je... Ha, dengar dan catik lah... Apa yang patut... Ha? InsyaAllah... Baik... Cuma... Kita nak bincang lagi dia sebut... Apakah... Ha, ini persoalan yang timbul... Apakah mengucapkan kalimah kekafiran itu agar selamat dirinya dari pembunuhan itu lebih afdal? Ha, jadi bila timbul isu macam ni, si diugut untuk murtad. Jadi dia kata macam ni, kalau kau tak murtad, aku tembak kau mati. Dalam situasi itu, adakah lebih baik mati Mempertahankan iman atau lebih baik pura-pura mengaku kafir supaya tidak ditembak dan boleh menyambung hidup dan beramal kepada Allah. Ha, bila berlaku situasi ini kita nak pilih yang mana? Ha, bukan kita lah ni contoh lah. Nafsu bila dah, mudah-mudahan tak berlaku lah pada kita kan tak diugut macam tola mudah-mudahan ini Contoh sahaja. Ha, contoh. Buat-buat tenang. Ni contoh. Baik. Bila jadi macam tu... Macam istilahnya di persimpangan dilema lah. Ha, macam lagu Nora pula. Di persimpangan dilema. <laughs> Betul ke lagu Nora? Kan? Ha, jadi... Bila 50-50 macam tu kan? Baik aku mati ke... Dalam mempertahankan iman... Ataupun... Ah, aku mengaku jelah, tapi dalam hati iman masih ada. Ha, mana yang lebih baik? Mana yang lebih baik pada saat itu? Baik, ada lima pandangan ulama. Ha, lima pandangan tuan-tuan, kan? Kita ingat ada dua je. Ha, rupanya ada lima pandangan. Eh? Ha, ada lima pandangan. Baik, terima kasih sahabat yang mencatatkan di situ. Baik, pandangan yang pertama pendapat yang sahih tidak mengucapkan kalimah kekafiran walaupun akibatnya dibunuh dan dalilnya sangat banyak dalam hadis sahih dan perbuatan para sahabat radhiyallahu anhum ajmain wa ardu. jadi pendapat pertama yang agak kuat mengatakan bila dia ancam macam tu kita pertahankan iman biar kita mati biar kita mati daripada pura-pura mengaku kafir walaupun iman kita masih ada. Ha, itu pandangan pertama. Bila terjadi situasi macam tu biar kita pilih matilah. Ah ha, maknanya mati dalam mempertahankan akidah kan besar pahala kan? Ah ha, besar pahala. Satu pandangan. Pandangan yang kedua mengatakan mengucapkan kalimah kekafiran agar terpelihara dirinya dari dibunuh. Ha, pandangan kedua, yang tadi kita bincang awal tadilah. Pandangan kedua membenarkan dia mengucapkan, mengakulah pura-pura jadi kape supaya dia selamat dan tidak dibunuh. Itu pandangan nombor dua. Ha, dengar baik-baik, ya? -baik, eh? saya lagi tak faham pandangan nombor dua. Maknanya berlakonlah berlakon berlakon. Ha kita berlakon konon-konon mengakui dia kafe dan selamatlah kita tak jadi dibunuh. Dua. Pandangan yang ketiga. Ah ha, ini ini lain macam sikit ni. Jika ia hidup dan akan memberi manfaat bagi kebaikan umat Islam. Misalnya masih sangat diharapkan dalam mempertahankan umat dari musuh atau dalam menegakkan hukum syarak, Maka yang paling afdol baginya Biarlah dia mengucapkan kalimah kafir Dalam keadaan terpaksa Jika tidak demikian adanya Maka ketabahan menghadapi pembunuhan Dengan tidak mengucapkan kalimah kafir Adalah lebih afdol ha, Nombor tiga ni dikata tengok situasi Jika si A e yang kena paksa tadi Ada manfaat untuk negara Maknanya kalau dia hidup banyak manfaat. Ha, dia boleh bantu rakyat. Ha ni kira macam YB lah kot tu. No? <laughs> macam YB ke menteri-menteri ke raja ke agung ke siapa-siapalah. Orang-orang yang maknanya ada pengaruh dan mereka ni kalau hidup banyak manfaat lebih baik pada orang lain. Uh, katalah YBYB kan mereka ni adun mereka ni menteri mereka ni ada kepentingan untuk rakyat menjaga rakyat untuk negara agama so kalau mereka diugut lebih baik mereka berpura jadi kafir dan meneruskan hidup untuk menyambung kesinambungan gerak kerja yang baik uh, tapi kalau tak ada manfaat itu mati je lah senang <laughs> kan kalau tak ada manfaat tu kau mati je lah Ha, itu lebih bagus kan. Kalau hidup pun menyusahkan orang aja, baik kau mati aje lah. itu minta maaf. Bahasa kasar dia macam tu kan. Jadi, nombor tiga, dia kena tengok. Kalau orang itu ada manfaatnya. Ha, ada manfaatnya. Maka, lebih baik dia berlakon kafir dan dia meneruskan hidup supaya dia boleh menyambung manfaat tadi. Tapi kalau dia ni jenis tak ada manfaat lebih baik dia mati itu hukum ha, pilihan ketika itu ya yeah? pilihan ketika itu ha. tengok situasi nombor empat ha, nombor empat ni kena pada ulama ni ulama tu imam ustaz ustaz ustazah ha, kami kami ni lah nombor empat ni dikata apa baik Wa'alaikumussalam pada semua yang baru masuk dan memberi salam. Ya, terima kasih banyak-banyak. Teruskan share, teruskan menonton. Teruskan share. Ha, moga ramai yang dapat menontonnya pagi ini. Baik, nombor empat. Jika ia termasuk dalam kelompok golongan ulama yang diikuti oleh banyak orang dan golongan lain yang seumpamanya. Ha, ulama, dia itu ulama, dia itu imam, dia itu mufti dia tu kadi, dia tu pegawai agama, dia ustaz, dia ustazah, dia tok guru pondok, dia orang alim. Ha, itu kategori dia lah. Maka yang paling afdol baginya adalah menghadapi pembunuhan itu daripada mengucapkan kalimah kafir. Dan hal ini dimaksudkan agar orang awam tidak tersesat keraninya Ha, tu dia. Jadi macam bagi kami lah, Ustaz-Ustaz. Sazah Orang-orang alim Tok Guru Pondok Mufti Kadi Pegawai agama Orang-orang alim Kalau diugut Dipaksa dengan kekafiran Maka kami digalakkan memilih mati ha, Kami digalakkan dalam hukum ini Biarlah kami pilih mati saja Supaya tidak timbul fitnah Kalau kami pilih berlakon jadi kafir Lepas itu hidup balik Nanti timbul fitnah Ah ha, ulama dia mengkaji ni. Bak tu kena mengaji tuan. Biar, biar kita reti, biar kita faham, biar kita tahu hukum-hakam agama ni baik-baik kan? Ah ha, supaya kita tahu. Sebab kalau ulama dia milih kekufuran, eh maaf memilih berlakon jadi kafir nak selamatkan diri, nanti timbul fitnah. Alah ulama berapi-api ceramah kerana Allah, kerana Allah, kerana Allah kita mesti syahid, mesti syahid. Tengok-tengok dia yang berlakon kapi hidup balik. Ha, nampak? Fitnah tu timbul di situ. Jadi untuk orang alim, para alim ulama, ustaz-ustaz, ustazah, semua yang saya sebut listnya tadi adalah lebih baik dia memilih untuk mati daripada dia pura-pura kafir dan dia dilepaskan balik untuk hidup supaya tidak timbul fitnah macam yang saya sebutkan tadi setakat ni okey dah ha, ah setakat ni boleh faham dah kan saya sebenarnya hari ni oh apa tu hati ni berbunga-bunga ha hati ni berbunga-bunga ha, berbunga bukan berbunga apa pasal pagi tadi saya dapat WhatsApp daripada satu jawatankuasa masjid dalam Negeri Selangor mengatakan Alhamdulillah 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 Surau Masjid di seluruh Negeri Selangor sudah boleh memulakan kuliah secara fizikal di Surau Masjid bukan online tapi di Surau Masjid mulai hari ini Alhamdulillah Ya Allah syukur syukur kan Cuma yang diliskan dalam Perkeliling yang dikeluarkan oleh Jabatan Agama tu sub, Kuliah Subuh dan Kuliah Maghrib Saja uh, Kuliah Doha macam ni, muslimat Itu kena semak balik, saya tak pasti Cuma yang mereka listkan, Kuliah Subuh dan Kuliah Maghrib Saja, nah, tapi SOP lah SOP macam biasalah uh, Cuma Kuliah Maghrib tu, mula Maghrib Habisnya Azan Isyak dah kena berhenti lah Takpelah, at leastnya kita boleh mengimarahkan lagi rumah-rumah Allah yang sudah lama sunyi sepi dari program kuliah dan seumpamanya syukur pada Allah. Ha jadi sebab tu nampak muka saya hari ni ada senyum ah. Muka ada senyum. <laughs> kan? Muka seronok pasal apa? Pagi, Pagi subuh tadi saya dapatlah uh, WhatsApp daripada anak murid tu, kan? Saya tanya dia seluruh negeri Selangor dia kata negeri Selangor ustaz dia kata. Alhamdulillah, syukur pada Allah. Ha. Uh, ya yeah, betul Kak As. Pernah dengar ulama-ulama dulu kan. Mereka rela dibunuh lah. Daripada mengaku-mengaku uh, jadi kafir ni. Uh, walaupun dia paksa ketika itu kan. Biar mereka mati. Itu lebih memberi impak yang besar kepada anak murid. Sebab mereka ni orang berpengaruh. Ulama-ulama, ustaz-ustaz, Tok imam, mufti, kadi. Semua ni orang berpengaruh lah masyarakat mata kita memandang pada ikon ini. Ha, mereka ni macam ikon lah tak? dalam masyarakat. Ha, jadi kena tahu hukum. Jangan memang ikut sedap saja. Tak? sebab itu kita mengaji, kita kuliah. insya Allah uh, kita buat yang terbaik kan. Uh, Mudah-mudahan Allah beri kebaikan pada kita. Amin ya Rabbal Alamin. Sambung lagi. Nombor lima. Uh, Mudah-mudahan lepas ni kuliah muslimat kita boleh kat Dewan Fatimah Zahra lah. InsyaAllah. <laughs> insya Allah, insya Allah. uh, minta. Oh, pekeliling akan keluar hari Khamis. Uh, Haji Kamarudin beritahu. InsyaAllah. Mudah-mudahan pekeliling tu kan. Uh, cuma secara verbalnya memang dah dimaklumkan lah. Yeah. Uh, nanti minta. Uh, Haji Salwa ke Tuan Haji Kamarudin masukkan nombor akaun masjid Uh, saya tengok sahabat-sahabat dah menggelepar tangan nak bagi derma ni. Kan, nombor ikon tak keluar-keluar lagi. <laughs> Dekat Facebook kan. Ha, uh, minta bubur sikit dalam komen tu. Ha, uh, siapa yang nak derma nanti boleh infak insya Allah. Baik, yang kelima. Hukumnya wajib dia mengucapkan kalimah kekafiran itu dalam keadaan terpaksa. Uh, pandangan kelima mengatakan uh, wajib dia mengaku jadi kapi wajib dia dia tak ada pilihan pandangan kelima kata dia kena mengaku dia jadi, jadi kapi aja berpura-pura jadi kapi itu wajib atas dia demi nak menyelamatkan iman dan akidah dia dan jiwa dia sendiri supaya tidak dibunuh berdasarkan uh, firman Allah Subhanahu Wa Taala Surah Al-Baqarah ayat 195. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa la tulqu bi aydikum ila tahlukah. Jangan kamu campakkan diri kamu ke dalam lembah kebinasaan. Ha. Makanya, jangan pilih untuk mati tu. Pilih jadi kapi tu. Belakon-belakon jadi kapi dalam keadaan terpaksa tadi. Itu pandangan nombor lima. Namun, namun kata penulis kitab ini, pendapat itu sangat lemah. Uh, pandangan itu sangat lemah. Wajib memilih berlakon jadi kafir itu, itu pandangan yang sangat lemah. Sangat lemah. Ya, yeah? uh, So, pilihan yang ada, tengok situasi. Uh, kalau kita ada pengaruh, pilihlah berlakon jadi kafir supaya Uh, kebaikan yang kita buat selama ni sebagai YB sebagai uh, menteri ke apa boleh dilangsungkan semula uh, tapi kalau kita ni golongan ulama, golongan ustaz, golongan asatizah, pilihlah kematian supaya tidak menimbulkan fitnah, uh, nampak situasi tu kan, tengok keadaan tengok situasi tengok uh, situasi lah <laughs> tengok situasi. Nah, insya-Allah. Alright, sambung lagi. Fasal yang ke-9. Ah, ha, fasal yang ke-9. Baik. Yang ini pun saya baca banyak kali juga tau. Ha, sebab kefahaman kita sebelum ni lain. Bila baca dalam kitab ni rupanya lain sikit. Ha, tapi tak apalah. Kita betulkan balik kesalahfahaman kita tu. Okey, cuba tengok fasal yang ke -9. ha itu Allah oh. pasal yang ke -9. ha okey apa tu dah masuk dah nombor akaun tu a ha, raudatul raudatul muslimah dah masuk nombor akaun so siapa yang nak infak silakan ya yeah. ha, savekan terus Jadikan nombor akaun Masjid Al-Falah USJ 9 sebagai Favorite list kita Simpan dalam akaun masing-masing ha, Senang, lepas ni tak payah ambil dah Terus petik je hari-hari masuk RM10, RM50, RM100 RM1000, masuk je Jangan cakap banyak tak, bagi saja ha, ha, Jangan cakap banyak ha? InsyaAllah, terima kasih Baik, fasal yang ke-9 Minta maaf Iklan tadi lah Terperanjat Handphone nak terjatuh tu Handphone TikTok tu nak terjatuh Sebab terlanggar dengan kitab ni ha, Tu biasa Iklan dalam live Kan ha, Ada orang buat live sampai tidur pun ada Tapi jangan doa Ustaz Telena pula Sebab lagi tuan-tuan tak dapat ilmu pula Okay... sambung lagi okay, sambung Seronok Seronok pasal boleh kuliah di seorang masjid lah Baik sekiranya Fasal yang ke sembilan Sekiranya seorang muslim memaksa orang kafir untuk memeluk Islam lalu ia mengucapkan dua kalimah syahadah tengok ayat dia orang Islam kita paksa orang kafir masuk Islam kita paksa orang kafir memeluk Islam ha apa jadi ...lalu orang itu mengucapkan dua kalimah syahadah. Ha, kita dah paksa orang kafir itu disebut pula... ...La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dan jika orang kafir itu termasuk... ...kafir harbi... ...maka sah Islamnya... ...kerana paksaan itu dibenarkan. Jika orang kafir itu tergolong kafir zimmi... ...yang dijamin kebebasannya... ...baik dia warga negara atau tidak... ...maka Islamnya itu tidak sah. Kerana kita wajib menjamin... ...kebebasan mereka. Boleh faham? Ha, dia macam ni. Uh, jenis orang kafir ni dia ada dua jenis. Kalau kita belajar dalam Islam... ...orang kafir ni dia ada... Uh, ...dua jenis. Tak? Satu dipanggil... ...kafir harbi... Uh, satu lagi dipanggil kafir zimmi kafir harbi maknanya orang kafir yang duduk dalam negara kita negara kita lah senang faham negara mana-mana pun dan dia menentang sekeras-kerasnya pemerintah yang memerintah yakni pemerintah Islam yang memerintah di negara itu katalah Malaysia lah. Dalam Malaysia ni ada orang kapi juga. Orang bukan Islam. Jadi, orang kapi ni dia melawan betul. Dia tak dengar cakap, dia tak dengar arahan pemerintah Islam. Dia melawan itu, gedebak, gedebuk. Semua dia lawan. Maka kelompok itu dinamakan kafir harbi. Harbi makna yang memerangi. Yang menentang. ah, uh, yang melawan. Kan? Jadi, itu namanya harbi. Yang kedua dipanggil kafir zimmi. Zimmi ni makna kafir yang dilindungi. Yang dilindungi. Apa makna kafir zimmi? Maknanya orang kafir yang duduk bernaung di bawah negara Islam yang memerintah dan dia taat. Mana dia tak melawan? Dia bukan jenis kaki nak bergaduh, bukan jenis kaki membangkang, bukan jenis kaki nak menentang, bukan. Dia jenis taat je. Bila pemerintah kata bagian-bagian diterima. Pemerintah kata begini diikut. Pemerintah kata ikut SOP, SOP. Satu meter, satu meter. Contoh, contoh. Dia patuh. Itu namanya kafir zimmi. Ah, ha, kafir zimmi. Yang harbi tadi melawan lah. Degil, tak dengar cakap. Kan? Ha, itu namanya harbi. So di sana ada dua hukum yang berbeza sebenarnya. Kalau kita paksa orang kafir harbi memeluk Islam dan dia sebut kalimah syahadah maka dari segi hukumnya sah Islamnya sebab kita boleh paksa mereka. Dengar baik-baik. Dan yang kedua kafir zimmi. Ha, kafir zimmi ni ialah kafir yang kalau dipaksa tidak sah Islamnya. Sebab dia ada perlindungan di situ. Ha, dia lain. Kalau kita paksa kafir harbi memeluk Islam, dia ikut sah Islamnya. Kalau kita paksa kafir zimmi dan diikut, Islamnya tidak sah. Sebab zimi ni atau zimmah dia panggil maksudnya di bawah lindungan. Dia di bawah lindungan. Kerajaan yang memerintah. Maka tak boleh paksa dia. Ha, nampak? Kalau kafir habi tak apa. Sebab dia melawan tadi kan. So boleh paksa dia memeluk Islam. Itu dua hukum asas yang kita kena faham. Ha, yang kita kena faham. Ha, ha fahamkan baik-baik. Baik, sambung lagi. Oleh kerana itu, pemaksaan itu tidak pada tempatnya. Ha, yang zimi tadilah, tak boleh paksa dia. Memang ada pendapat do'if yang mengatakan sah juga Islamnya. Kerana ia diperintah dengan suatu kebenaran. Itu pandangan lemah sikit lah. Ya? Habis yang itu. Sambung lagi. Ha, ni tak ada break ni. Boleh lah. Uh, ni tak ada take off 5 minit, tak ada tak ada kuliah kita 1 jam aja. <laughs> jadi tahan ke, tak tahan ke, mengantuk ke tak mengantuk, faham ke tak faham stay tune <laughs> kan. jangan nak mengganjak dah duduk diam-diam kat sini sampai ke sebelah kan kita berhenti lah, uh, insyaAllah baik, sambung lagi yang ke 10 fasal yang ke 10 apabila seorang yang kafir Mengucapkan dua kalimah syahadah Tanpa paksaan Dan jika ucapan itu Hanya sekadar menceritakan Orang lain Umpamanya ia berkata Aku dengar Zaid berkata La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Maka ia Tidak dihukumkan sebagai orang Yang Islam okay. Dia macam ni Katalah acong. Ha, senang faham lah. Kita tengah menyembang dengan acong. Tiba-tiba acong cakap, uh, Ustaz. Ustaz dia panggilnya. acong <laughs> pun pandai sebut Ustaz. Uh, dia kata Ustaz. Ustaz. Tadi ya saya dengar Zaid. Kenapa saya cakap selain Cina pula? acong <laughs> kan? Dia kata Ustaz. Tadi ya. Wah dengar Zaid cakap La ilaha illallah Muhammadar rasulullah. Acung cakap macam tu. Acung kata ke saya, "Ustaz, tadi saya dengar Zaid ataupun saya dengar Ahmad kawan pejabat saya itu a uh, siapalah. Saya dengar dia sebut la ilaha illallah Muhammadar rasulullah." Bukan direct dia sebut, Acung tu sebut sendiri. Dia hanya menceritakan dia dengar orang lain sebut. Orang Islam lain sebut. Ha, dia kata tadi saya dengar kau pejabat saya Osman Dia sebut la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Siapa kata? Acong Acong kata ke siapa? Katalah ke kita atau ke saya kan Kita dengar Acong cakap Sebab Acong menceritakan kisah orang lain Bukan dia sebut dia Dia cerita dia dengar orang lain cakap So hukum dia macam mana? Ha, nampak tak Islam ni kan? Canggih oh Semua didetailkan Tiba-tiba kita buat main-main dengan agama tak? kita buat lebih kurang dengan Islam. Kita buat cincai-cincai. Kita buat endah tak endah. Sedangkan Islam ni satu nekmat yang sangat dan paling mahal dalam hidup kita. Ha, kan? Sehat-sehat. Alhamdulillah. Ada orang tanya Ustaz sehat ke? Alhamdulillah saya sehat. Nah, ha, Jadi tuan-tuan, ibu-ibu sekalian. Itu perkara yang kita kena faham, yang kita kena reti supaya tolonglah jaga dan pertahankan akidah. Ha, jangan seronok-seronok nak declare saya dah tension dah hidup dengan Islam serabut saya nak keluar. Jangan. Kok mana pun bertahanlah dengan Islam ni sampai kita mati. Insya Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Baik. So kalau cerita tadi dia mendengar dan menceritakan orang lain yang menyebut dua kalimah syahadah itu maka ia tidak dihukumkan Islam maknanya dia tak masuk lagi Islam sebab si Acong tadi hanya menukilkan kisah dia hanya mendengar si A menyebut kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Ha, bukan dia sebut daripada isi hati dia, dia dengar orang lain sebut. Maka dari segi hukum dia masih belum Islam. Dia masih belum Islam. Okey, sambung lagi. Jika diucapkannya itu eh jika diucap diucapkannya sesudah ditonton oleh seorang yang beragama Islam Misalnya seorang yang beragama Islam tersebut berkata kepadanya Bacalah La ilaha illallah Lalu dibacanya Maka jadilah dia sebagai seorang Muslim Jika dua kalimah syahadah itu diucapkannya Tanpa ada tanda-tanda pendahuluan Yang menunjukkan untuk apa ia ucapkannya Maka jumhur mazhab yang sahih lagi masyhur di kalangan ashab kami ia menjadi seorang muslim. Ada pendapat lain yang mengatakan bahawa dia tidak dapat disebut muslim kerana masih ada kemungkinan menceritakan perkataan orang lain. Okey, dia macam ni. Pertama, bila kita sebut kita jumpa satu orang non-muslim, kita kata pada dia. Haa Alhamdulillah uh, ha, Dapat pahala free dengan kuliah pagi ni Ok ha, Kita jumpa satu orang dan muslim Kita kata ke dia Acong Cuba sebut La ilaha illallah Ataupun sambung sikit Muhammad Rasulullah Lalu dia pun sebut Maka sebenarnya dari segi hukum Dia telah Islam Nampak dia telah Islam sebenarnya. Kita jumpa kawan pejabat kita Cina. India Eh, lu sebut La ilaha illallah Kan Kalau, kalau nak jujur lagi Lu sebut Lu akan memeluk Islam ha, Kan Sebenarnya Kita sebut ke Kita tak beritahu dia masuk Islam pun Sebenarnya dari segi hukum Dia memang dah masuk Islam Kalau seorang non-Muslim Menyebut Kalimah La ilaha illallah Tidak ada Tuhan Selain Allah dan inilah satu video saya pernah tengok tuan. Saya rasa dalam TikTok kot rasanya. Dalam TikTok ke Facebook. Saya tak ingat. Uh, bila dia sebut. Kan dia baca kat komen kan. Macam komen ke apa entah. Uh, Mak Saleh lah. Uh, cuba you sebut. Uh, kalimah ni. Maka dia pun sebut. Akhirnya dia disebut pula di bawah tu. Uh, you are Muslim now kan menggelupoh kau buat tu ha kan jadi itu kefahaman yang kita kena faham kan ha, jadi katalah kalau dia dah sebut tiba-tiba dia kata no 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 i'm apa not muslim yet dia kata kan contoh dia stay dengan kafir ha, maka dia akan jadi kafir balik ha, cuma asasnya bila dia sebut begitu dia sudah memeluk Islam baik cerita nombor dua tadi bila si pembawa cerita tadi yang mengatakan oh, okey aku dengar tadi Zaid kata la ilaha illallah acong ah ni sebut pada saya kan kalau kita tak tahu apa sebenarnya jalan cerita acong ah tadi yang dia menyebut kalimah la ilaha illallah tu kita tak tahu dia ni cerita pasal siapa ia kena bawa cerita orang lain ke ataupun memang dia saja bercerita maka hukumnya mengatakan dia pun sudah Islam juga Ah ha, dan kitab ni sebutkan ha, maka menurut jumhur yang sahih dia kata dia telah menjadi muslim. Ha, nampak. Jadi tuan-tuan maknanya apa? Kita pegang satu benda, kita pegang satu benda. Senangnya nak jadi orang Islam. Senangnya nak murtad. Pegang eh? Pegang benda yang saya sebut ni senangnya nak jadi orang Islam maksudnya nak memeluk Islam dan senangnya dia nak murtad ha, sebab ialah persoalan murtad benda yang tak boleh dibuat main tak boleh dibuat bahan gurauan tak boleh kan main-main gurau Nabi kata semua benda itu akan jadi kan ha, niat ke tak niat ke Ulama sebut jadi. Jadi jangan main-main. Yang Nabi kata tiga benda kan. Kawin, cerai, uh, murtad. Ini semua benda tak boleh buat main. Jangan buat bahan bergurau, jangan-jangan. Banyak benda lain boleh bergurau lagi. Nah, ha, Banyak lagi benda lain yang boleh dibuat bahan gurauan. Bukan benda-benda yang melibatkan akidah, yang melibatkan urusan nikah kahwin kita, jangan. Itu benda bukan bahan bergurau. Tolong jaga elok-elok. Tolong fahami baik-baik. Sebab itu kita ulang dah banyak kali. Tolong mengaji. Tolong duduklah sekejap. Singgahlah kejap majlis-majlis ilmu yang kita scroll-scroll dalam Facebook, dalam TikTok ni. Ternampak kuliah ke ustaz ke ustazah ke siapa pun. Dengarlah dulu sekejap. Kau tak dapat dengar sejam 10 sampai 11 pagi ni dengan sikit-sikit dapat sikit-sikit pun jadilah daripada langsung tak dapat apa tak daripada langsung tak dapat apa-apa na'udzubillah jadi sebab itulah tuan-tuan ibu ibu sekalian ini benda yang kita kena faham jangan tinggal majlis ilmu uh, itu yang selalu saya sebut di mana-mana kan jangan tinggal majlis-majlis ilmu online ke offline ke YouTube ke baca kitab ke ha, kan apa saja dan kalau seorang yang telah murtad dari segi hukum Islam memang hukumnya hukum hudud dia kena dibunuh kan selepas kata Imam Syafi'i dia beri ruang tiga hari untuk dia bertaubat balik kita pujuk pemerintah wajib hantar orang untuk memujuk kembali menasihati balik kelebihan agama Islam bla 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 ajak dalam masa tiga hari itu kalau dia degil hari keempat bunuh itu hukum jadi sebab tu tuan-tuan ini benda akidah dan saya dah sebut dah kuliah sebelum ni akidah adalah lesen atau tiket untuk kita masuk syurga kalau tiket rosak tiket koyak Na'un sembilah tiket hilang habis cerita lah kalau hilang habis kita, kalau tiket koyak ke uh, apa terbasah sikit ke boleh unding lah... kan? Ada harapan lagi. Ha uh, macam kita masuk stadium tiket dah terkoyak kan. Jadi penjaga tiket atau eh ni apa hal pula dah koyak siap-siap ni. Ha uh, banyaklah saya jawab tapi akhirnya boleh masuk stadium, boleh tengok bola kan contoh. Kalau hilang tiket kau nak masuk macam mana stadium tu kan? Susahlah. Ha uh, jadi ingat akidah itu tiket kita. Jagalah baik-baik. Pertahankan akidah agama ni. Jangan buat lebih kurang dengan Islam. Jangan main-main dengan agama. Jangan buat cincai-cincai. Ya? Yeah? Jangan buat lebih kurang. Jangan. Sayangilah agama macam mana kita menyayangi diri kita sendiri. Dan lebih daripada itulah. Uh, terima kasih Hana Nasir. Baik, tuan-tuan ibu-ibu sekalian, sambung lagi. Fasal yang ke-11. Ha, fasal yang ke-11. Boleh noh, sambung lagi ada 15 minit lagi. Baik. Fasal yang ke-11 sepatutnya jangan disebut khalifatullah. Ataupun maksud dia khalifah Allah. Kepada orang yang memimpin umat Islam, tetapi hendaklah disebut dengan panggilan khalifah atau khalifah Rasulullah atau Amirul Mukminin. Ha ini adab kepada para pemimpin kita ucapkan jangan sebut jangan sebut oh dia adalah khalifatullah atau khalifah Allah. Adabnya salah. Yang boleh kita sebut dia adalah khalifah apa? Dia adalah Amirul Mukminin. Dia adalah uh, Khalifatul Rasul Khalifah Rasul Dan satu lagi dia sebut apa tadi uh, Khalifah uh, Sama ada kita panggil dia Khalifah Khalifah ni maknanya pemimpin, pemimpin Orang yang mentadbir uh, Itu dipanggil Khalifah Ataupun boleh panggil Khalifah Rasulullah Boleh uh, Dia adalah Khalifah Rasul boleh atau Amirul Mukminin. Amirul Mukminin maksudnya pemimpin kepada orang Islam, orang beriman. Ah ha, tu boleh. Baik, cuba tengok dulu, buat-buat tenang. Apa sal pula tak boleh sebut khalifah Allah ni ustaz? Ah ha, tengok dulu. Diriwayatkan dalam kitab Syarh Sunnah karangan Imam Abu Muhammad Al-Baghawi radhiyallahu anhu ia berkata tidak mengapa seorang yang bertugas memimpin umat Islam disebut Amirul Mukminin. Ah ha, boleh dia kata atau khalifah. Walaupun ia tidak berlaku atau bertindak sebagai pemimpin yang adil. Ada ulama kata boleh. Ah ha, macam katalah satu orang pemimpin walaupun dia tidak adil boleh panggil dia Amirul Mukminin. Boleh panggil dia khalifah. Ah ha, Maknanya Amirul Mukminin ni tidak terhad pada empat orang sahabat Nabi itu aja tidak. Ha, boleh dipanggil. Walaupun tidak berlaku atau bertindak sebagai pemimpin yang adil. Ia disebut Amirul Mukminin oleh kerana dia menguruskan umat Islam dan ketaatan orang beriman kepadanya. Ha, dia dipanggil Amirul Mukminin itu sebab pertama dia menguruskan urusan orang Islam. Yang kedua rakyat taat pada dia ha, Itu dipanggil Amirul Mukminin. Boleh faham tak? No? Ha, boleh faham Kemudian ia disebut dengan Khalifah Kerana ia menggantikan Dan menduduki penguasa yang terdahulu daripadanya ha, Khalifah ni orang menggantikan tempat orang lain Dipanggil Khalifah lah Pemimpin Kan istilah orang Melayu sebut Pemimpin silih berganti Ha, macam tu kan kan ha, macam tak wati ya. pemimpin silih berganti kan ha bertukarlah kerajaan kan bertukar bukan kerajaan bertukar orang yang wakil kerajaan kerajaan satu je kerajaan Malaysia kan ha, kerajaan Malaysia tak pernah bertukar jadi kerajaan Korea Utara ke tak ada dia tetap kerajaan Malaysia tapi yang duduk dalam kerajaan kabinet tu yang bertukar sekejap parti A sekejap parti B sekejap parti C ha. macam itulah Okey... Uh, Buat-buat tenang... Tidak boleh... Ada orang yang lain yang disebut Khalifah Allah... Kecuali dua orang Nabi sahaja... Gelaran... Khalifatullah... Khalifah Allah... Hanya... Di, dinisbahkan... Kepada dua orang Nabi sahaja... Yang pertama... Nabi Adam... Alayhis Salam... Yang kedua Nabi Daud alaihi salam. Boleh dapat. Pertama Nabi Adam, kedua Nabi Daud. Eh, pasal apa dua orang ni je ustaz? Nabi lain ke mana hala? Ha, sebab dalam Quran dua ayat saja yang mencerita pasal khalifah ni pada dua nabi. Ditujukan pada dua nabi ini saja pertama ayat 30 surah al-baqarah yang ditujukan pada nabi adam alaihi salam inni ja'ilun fil ardi khalifah inni sesungguhnya aku kata allah ja'ilun nak buat nak buat ni bahasa pasar gitulah Bahasa Quran kata, ingin menjadikan. Fil ardi di atas muka bumi ini, khalifah. Khalifah. Pemimpin. Pemerintah. Ayat ni tuju pada Nabi Adam. Kan? Masa Allah nak buat Nabi Adam, yang malaikat uh, protes sikit kan. Uh, malaikat kata, buat apa engkau nak ciptakan Nabi Adam ni? Nak buat khalifah kat bumi. Uh, yang kerja mereka besok ialah, uh, apa, wayas fikud dimak, Mayusidu uh, fiha wa yasfiku dima kerja manusia ni bila duduk nanti atas dunia ni kerja dia pertama merosakkan muka bumi dan yang kedua menumpahkan darah bergaduh berperang berbunuh Allahuakbar akbar malaikat pun boleh baca dah tak boleh agak-agak dah manusia punya perangai ni macam mana Allahuakbar akbar baik itu kisah Nabi Adam dan yang kedua boleh rojak surah sod sod surah sod Ayat 26 Surah nombor 38 Firman Allah Ya Daud Inna ja'alnaka khalifatan fil ar. Wahai Daud, Daud merujuk pada Nabi Daud alaihi salam. Sesungguhnya kami telah menjadikan kamu sebagai Khalifah di atas muka bumi. Ada. Ha, Nabi Daud kan dia raja. Uh, dia pemerintah. Yalah selain Nabi Sulaiman apa semua kan? Yang nabi-nabi yang bergelar raja ni. Uh, Nabi Daud pemerintah yang hebat sebenarnya. Dan Nabi Daud ni ada kelebihan, suara dia sedap. Uh, besok Nabi kata dalam syurga Allah panggil Nabi Daud menghiburkan bacaan Quran dalam syurga untuk didengari oleh telinga-telinga. Apa dia panggil? Halwa telinga. Ha, halwa telinga Ahli syurga Nabi Daud Menyanyi ke Ustaz? Bawa bertenang Nabi Nabi Daud Akan membacakan kata Nabi Surah Ar-Rahman Allama'l-Quran Al Khalaqal Insan Allamahul Bayan ha, Surah Ar-Rahman Masa tu kita akan dengar insya-Allah amin ya rabbal alamin dalam syurga besok. Betapa indah dan merdunya suara Nabi Daud. Allahuakbar tuan-tuan. Di dunia ni masa Nabi Daud hidup, dia katakan ketika dia baca kitab Zabur itu, burung tengah terbang berhenti tu. Oh. Burung yang tengah terbang tu boleh berhenti berkipas sayapnya, berkepak sayapnya tu boleh berhenti. Sebab asyik dengar suara... Lantunan suara... Nabi Daud alaihissalam Tak teringin ke kita besok? Kan? Sambil baring-baring atas... Pelamin... Bidadari kiri kanan... Ah, Mula lah ustaz nak mengarut. Bukan nak mengarut. Benda boleh bayang. Bayang lah. Berangan yang benar. Kan? Bukan berangan yang mengarut. Benda betul kita baring dekat istana dekat pelamin yang Allah sebut dalam Quran di dalam syurga ada pelamin, ada istana, ada pelamin, ada macam-macam. Sambil makan buah anggur, peh. Sebelah pula carrot susu. Hu hu, jangan main-main, bang. Carrot susu eh. Ha. Saya nak air kosong ni, Ustaz. Apa barang air kosong dalam syurga, bang? Air delima lima lah... Ha. power. Kan? Ay kosong dah selalu kena mamak. Tu pun dua bosin. <laughs> kena bayar. Kan? Jadi tuan-tuan, sambil-sambil baring bidadari picit kaki pula. Allah buat Masaj, masaj. Ha, jauh dah aku pergi ni. Kan? <laughs> jauh dah ustaz pergi ni. Ha, sambil tu dengan Nabi Daud mengalunkan ayat Quran surah Ar-Rahman Allah Akbar tuan. Oh jangan cakap ah. Kan? Hebat masa itu kita atas dunia ni baru dengar M. Kilau je dah wahara dah kita kan dia punya gelik semua tu ha, itu baru orang, orang menyanyi dah tak semai maghrib kita kan bayang besok dalam syurga Nabi Daud alaihi salam Allahu Akbar tuan-tuan nikmat sebab itu Nabi Daud baca surah Ar-Rahman Ha, sebab kan dalam surah Rahman tu kan ada ulangan. Fabi ayyi ala'i rabbikuma ha, tukazziban. kan ada ayat tu. Allah kata, maka nikmat Tuhan kamu yang mana lagi kamu nak dustakan. Huh, masa tu dah duduk dalam syurga tuan-tuan. Ayat tu memang tuju pada ahli syurga besok. Kan? Sebab ahli syurga ni masa di dunia dulu dia melawan nafsu dia. Dia ikut perintah Allah Rasul walaupun hidupnya kadang-kadang tertindas, tersepit, teranaya. Tapi dia memikirkan syurga besok. Dia memikirkan nikmat itu. Maka Allah hadiahkan pada kita surah Ar-Rahman. فَبِأَيِّ أَلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَتْ Seolah-olahnya so, Allah nak kata, eh, Nikmat Tuhan kamu, mana lagi kamu nak dustakan? Ni, kamu dah dapat uh, ibu segala nikmat, raja segala nikmat. Kamu dah duduk dalam syurga yang penuh kenikmatan ini. Apa lagi kamu nak? Seolah-olah Allah nak cakap pada kita dalam syurga macam tu. Yang cara tafsiran dunia, cara dunialah. Kan? Nikmat Tuhan mana lagi yang kamu nak dusta atas dunia ni? Allah nak ajar kita di dunia tolonglah jadi hamba yang reti bersyukur yang reti berterima kasih yang tahu menghargai yang tahu mensyukuri eh Allah ulang 31 kali tuan-tuan perkataan fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban Allah ulang selang satu dua ayat aja dalam surah ar-rahman berapa banyak Allah ulang Allah repeat berapa kali Tiga puluh satu kali. Allahu Akbar tuan-tuan. Bukan sikit. Banyak Allah repeat tu. Seolah-olah Allah nak... Push kita kan. Allah nak... Remindkan kita betul-betul. Allah tanya... Engkau ni jadi jahat ni pasal apa? Nekmat Tuhan mana lagi engkau nak dustakan? Yang kamu tak nak semayang lagi ni pasal apa? Nekmat Tuhan mana lagi yang kamu nak dustakan? Ulang lagi. Yang kamu ni tak tutup aurat betul-betul kenapa? Nekmat Tuhan mana lagi kamu nak dustakan? Yang kamu ni tak nak puasa Ramadan ponteng-ponteng puasa ni kenapa? Seolah-olah macam tu lah. Sebab tu Allah repeat 31 kali. Allahuakbar. Allahuakbar. Ha, betul. Kak As. Ha, kita tak boleh sebut kita ni khalifah Allah tapi boleh sebut khalifah di muka bumi. Boleh? Kita ni umum. Khalifah atas muka bumi boleh. Khalifah Allah ni tak boleh. Kan? Ha, khalifah Allah ni dua saja Nabi Daud dengan Nabi Adam AS. Baik. Sebab itulah tuan-tuan, ibu-ibu yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala sekalian. Kalau tak, Allah takkan repeat 31 kali. Allahu Akbar Allah tak repeat sebanyak itu sebab thank you Rahikal sebab Allah dia sayang pada kita tau lah. sebab Allah sayang pada kita lah dia ulang-ulang remindkan kita peringatkan kita sebab apa ialah sebab kita <laughs> kita ni manusia yang leka lalai yang cuai yang culas malas yang, entah macam-macam, yang-yang-yang lagi lah, macam-macam lah yang negatif-negatif tu, kitalah tu jadi sebab tu kena mengaji kena kuliah, kena uh, segala-galanya sebab kita hidup ni menunggu mati saja ha, kan apa hidup menunggu mati ha. dan kita dah tengok dah detik kematian manusia setiap hari semalam pun ada kering jatuh lagi batang kering jatuh dekat alam damai kan ha, lebuh raya suka yang menyambung kepada duka diuk yang sekarang tengah buat ni siuk suk S-U-K-E suka yang dah buat tu diuk duka D-U-K-E suka duka tapi suk ni banyak betul yang Tiga kes dah... Tahun, tahun lepas dengan tahun ni kan... Dah tiga insiden... Menyebabkan kematian... Kecederaan... Dan pihak... Berwajib... Mohon berhentikan... Serta-merta kan... Saya serta kan, penyakit tu kan... Ha, kena pastikan keselamatan itu... Safety first... Tapi lah orang kata benda nak jadi kan... Ha, tapi... Itulah hajal yang... Dua beranak lemah dalam tasik di Kedah... Dia nak selamatkan ibu dia... Kita tengok video yang... menyayat hati... Dia dah dapat keluar anak perempuan 29 tahun itu dah keluar dah nak tolong ibu dia dekat sit satu lagi bila dia buka pintu dah selam balik masuk akhirnya dia pun lemas juga tak mampu nak buka pintu dan sebagainya sebab tekanan air walaupun lombong kan tasik uh, tapi ajal tu jadi tak salah kita nak beria sangat atas dunia ni jangan nak belagak sangat saya minta maaf tuan bila sebut perkataan belagak tu kena intonasi dia kena macam tu kalau tidak tak rasa belagak kan janganlah nak belagak sangat ah macam tu janganlah nak belagak sangat tu biasa je kan jangan nak belagak sangat jangan nak rasa kita hebat sangat oh akulah segala-gala eh jangan kalau Allah tak izin tak ada apa kita atas dunia ni kan tak usah rasa hebat sangat Allahu Akbar ha. kalau bagi salam dekat haiwan boleh boleh Assalamualaikum kucing kan boleh jangan dia jawab sudah lah. <laughs> kalau dia menjawab Waalaikumsalam meninggal kita <laughs> kan boleh bagi salam kat binatang bagi salam kat pokok boleh tak ada masalah ha, kan mereka juga makhluk Allah cuma cara dia orang jawab tu kita tak tahulah mungkin cara dia menjawab miau miau mungkin itu cara dia menjawab salam mana kita tahu kan ha, <laughs> macam tu tentang gelak saya cakap saya cakap benda betul ha, kan Okay. Saya sebenarnya... Itu yang saya kona-kona sikit. Sebab... Bacaan di bawah tu panjang sikit. Ha Kan? Ada dua muka. Jadi yang tu kita sambung... Jam 6 pukul 11. Yang tu kita sambung... Pada... Dua minggu akan datang. Eh... Apa betul lah? April. Puasa apa masa tu? Ha Kan? Dah puasa apa? 9, 12... 13. Kita puasa 13. 14. Hari apa? Selasa. Uh. Jadi jadual kita pada hari Selasa minggu kedua. Oh dah sistem pun lambat. 13.4. <laughs> 13.4 tu hari apa? Hari Selasa eh? Ha, kalau selasa maknanya itu 14 Rabu. ah ha, selasa. Maknanya itu jadual saya di Masjid Al-Falah tu. Hari selasa tu. First day Ramadan. Ha, kalau ada rezeki, kan? Ha, hari selasa. Terima kasih. Kalau ada rezeki, puasa 14 ke 13. Ha. Saya pun dah, saya pun dah tak ingat lah 13 ke 14 puasa. Kan? tapi yang pasti satu Ramadhan <laughs> kan? ha, jadi tuan-tuan apapun ada rezeki kita jumpa di Dewan Fatimah Zahra Amin Ya Rabbal Alamin pada April nanti insyaAllah ha, terima kasih mudah-mudahan Allah merahmati kita semua dan jangan lupa siapa nak infak kepada uh, Masjid Al-Falah USJ 9 uh, untuk program-program kuliah muslimat kita boleh uh, refer kepada Uh, nombor akaun yang diberikan tadi uh, Bank Islam 120 650 100 37 809. Ah uh, saya ulang balik dah. ada yang nak mencatat geng-geng TikTok ni, ah uh, boleh tulis kat komen tu. Ah uh, atas nama Bank Islam, Bank Islam, ah uh, atas nama Masjid Al-Falah lah. 120 650 100 -37 -809. Ha, Itu nombor akaun Bank Islam Masjid Al-Falah ha, Jadi boleh uh, Siapa nak infak boleh masuk dalam akaun tu ha, Nanti boleh tulis kat referen tu Kuliah muslimat ke apa tulis lah ha, Untuk memudahkan jawatankuasa Mengagihkan kewangan tadi Kepada mereka yang sepatutnya Terima kasih banyak-banyak Saya minta maaf Uh, atas kelemahan dalam menyampaikan ilmu tadi. Mudah-mudahan Allah memberkati kita semua. Uh, terima kasih yang Amina yang mencatatkan nombor bank Islam di situ. Uh, terima kasih banyak. Besar pahala anda. Nanti orang lain boleh kopi dan simpan dan boleh masuklah tiap-tiap hari RM10 ke seminggu sekali RM100 ke ikut kita lah. Based on kemampuan kita masing-masing, infak lah. Dengan niat kerana Allah, besar pahala. Oh, besar pahala tuan. Cerita infak ni saya tak ayah hurai. Semua orang dah tahu dah. Besarnya pahala bersedekah. Ya, insya Allah, amin ya rabbal alamin. Itu saja untuk pagi ini. Terima kasih banyak. Jangan lupa sahabat audio kuliah Facebook sahabat TikTok malam ni kita ada live sekali lagi pukul 9.15 minit malam malam ni insyaAllah saya kuliah sekali lagi 9 suku malam jadi stay tune untuk malam ni mudah-mudahan Allah merahmati kita semua yang baik yang benar daripada Allah yang kurang kelemahan di saya sendiri jadi muslimat tolong tandakan dari Ibnu Abi Mulaikah kita berhenti kat situ lah Ha, yang tu nanti kita sambung ha, di 2 minggu akan datang insyaAllah, 13 hari bulan April, insyaAllah so kita tangguhkan dulu majlis kita dengan tasbih kafarah suratul aas dan bacaan doa subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu alla ilaha illa anta نستغفرك ونتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain Allahumma ja'al jama'ana haza jama'an marhuma Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan maksuma Wa tafarruqan maksuma ولا تجعل اللهم فينا شقيا ولا محروما ولا مترودا. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته